Hai, jumpa lagi masak apa kita? Ha, kali ni saya nak buat cara buat kacang bawang . Kacang bawang. Okey. Ni bawang putih kita punya cuma pecahkan je. Pecahkan je. Garam. Okey dah. Sekejap lagi kita letak dalam air rebus. Sebab kita nak rebus kacang. Okey, tu air rebus. Ni bawang putih tadi kita letak. Santan atau susu cair. Daun limau purut. Kip ayam. Okay, kita rebus kacang tu dalam 10 minit . Sampai kacang tu nanti nampak besar. Okay, biarkan sekejap. Kacang dah cuci. Kita letak kacang. Okey, biarkan kacang sebati dengan bahan-bahan tu. Jadi kita jumpa balik. Ha, ni bawang putih. Saya dah bubur garam yang baki tadi. Jadi kita goreng bawang putih ni sebelum kita goreng kacang. Okey. Kacang dia pun nampak besar. Maknanya bahan-bahannya, bahan-bahan bumbu-bumbu tu dah masuk kat dalam kacang. Okey. Kita boleh angkat sekarang. Ni boleh buat juadah kudapan . Boleh buat kudapan sambil tengok TV. Okey, jadi kita jumpa. Kita goreng. Kita panaskan minyak. Nak goreng bawang putih dulu. Bawang putih iris . Kita nak goreng dulu. Lepas tu baru kita goreng kacang. Okey, kita goreng bawang putih. Bawang putih. Biarkan dia kekuning-kuningan .
Ni kita boleh angkat. Okey, ni kacang tadi. Masak bawang putih. Okey, sekejap lagi dijumpa. Okey, kita angkat. Okey, ini dia. Kita sejukkan dulu. Okey. Sekejap lagi jumpa balik. Okey, dah masak. Ni bawang putih goreng kita letak atas tabur. Okey. Selamat mencuba resipi daripada masak aku kita #mak. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Sebarang komen sila komen di bawah. Dah, jumpa lagi dalam resipi. Assalamualaikum.